Sains Komputer Tingkatan 5 Bab 1 Pengkomputeran Topik Kitaran Mesin Capai-Nyahkod-Laksana Standard pembelajaran. Di akhir pembelajaran ini, pelajar akan dapat menjelaskan kitaran Capai-Nyahkod-Laksana FDE Fetch, Decode, Execute Cycle. Pengenalan kepada seni bina komputer. Seni bina komputer terbahagi kepada 3 komponen utama, iaitu unit pemprosesan pusat UPP atau dikenali sebagai Central Processing Unit CPU, unit ingatan serta unit peranti input dan peranti output. Unit pemprosesan pusat juga dikenali sebagai pemproses atau CPU yang merupakan otak bagi sistem komputer. CPU terdiri daripada beberapa komponen, yaitu pertama, unit aritmetik dan logik ALU. Unit ini melakukan operasi aritmetik dan operasi logik. Kedua, unit kawalan. Unit ini unit yang mengawal operasi ingatan, pemproses, dan peranti input dan output. Ketiga, daftar. Unit ini berfungsi untuk menyimpan data secara sementara, menghantar arahan yang dicapai daripada ingatan utama sebelum diproses di ALU dan menerima hasil daripada ALU sebelum dihantar ke ingatan utama. Fungsi utama unit ingatan adalah untuk menyimpan data dan arahan semasa komputer digunakan. Ingatan hanya menyimpan atau memegang data dan arahan secara sementara, yaitu selagi arahan yang merujuknya masih beroperasi. Unit ingatan tidak digunakan untuk menyimpan data secara kekal kerana unit ini bersifat meruap. Ingatan bersifat meruap akan hilang kandungannya jika bekalan kuasa elektrik terputus. Hal ini khusus bagi jenis ingatan utama iaitu RAM, Random Access Memory, ingatan capaian rawa. Ingatan utama terbahagi kepada 2 jenis, iaitu RAM, Random Access Memory atau ingatan capaian rawa, dan ROM, Read Only Memory, ingatan baca sahaja. Set arahan dalam ROM akan kekal untuk selama-lamanya. Jadual berikut menunjukkan contoh ingatan utama RAM. Sel lokasi ingatan boleh digambarkan dalam jadual berikut. Unit peranti input dan output ialah komponen yang digunakan untuk memasukkan data dan memaparkan hasil daripada sistem komputer. Rajah berikut menunjukkan beberapa contoh komponen peranti input dan peranti output. Peranti input menukar data luaran kepada satu bentuk yang boleh difahami dan kemudian diproses oleh komputer. Contohnya papan kekunci, skrin sentuh, pengimbas, perakam suara, dan tetikus. Peranti output pula memaparkan hasil yang diproses oleh komputer kepada bentuk yang boleh difahami oleh manusia. Contohnya pencetak, monitor, dan pembesar suara. Seterusnya, kita akan mempelajari berkaitan kitaran mesin, Capai-Nyahkod-Laksana.
Tugas utama CPU adalah untuk melaksanakan arahan memproses data. Pemprosesan data dan arahan mengikut kitaran mesin, yaitu kitaran Capai-Nyahkod-Laksana (FDE), Fetch, Decode, Execute Cycle. FDE juga dikenali sebagai kitaran arahan, Instruction Cycle. Raja berikut menunjukkan proses-proses yang berlaku dalam kitaran mesin di dalam CPU. Pemproses menghantar isyarat supaya data dan arahan yang dimasukkan melalui peranti input disalin ke dalam ingatan utama. Data dan arahan tersebut diproses melalui 3 proses utama dalam kitaran mesin untuk menghasilkan output. Proses-prosesnya adalah seperti yang berikut. Pertama, capai. Fetch. Unit kawalan memberikan isyarat supaya pemproses mencapai data dan arahan dari ingatan utama dan disimpan dalam daftar sementara menunggu untuk diproses. Kedua, nyahkod. Decode. Unit kawalan menyahkod atau menterjemah arahan bagi menentukan jenis operasi yang akan dilaksanakan oleh ALU. Ketiga, laksana, execute. Pemproses melaksanakan operasi aritmetik dan logik terhadap data seperti yang dinyatakan oleh arahan. Pemproses akan mengulangi proses capai, nyahkod, laksana, sehingga semua data dan arahan selesai diproses. Semasa proses ini diulangi, hasil pemprosesan disimpan sementara di dalam daftar, sehingga selesai dan hasil akhir akan dihantar ke ingatan utama untuk dipamerkan melalui peranti output. Semua perisian komputer dibina daripada set-set arahan, yaitu arahan dikodkan dalam perduaan. Kitar capai nyahkod laksana ialah urutan proses-proses yang perlu diikuti oleh pemproses untuk memproses set arahan sehingga selesai.